Dolphin. Ongil. Shark. Surak. Seagull. Kadatkaham. Starfish. Natchatra Meen. Sea Turtle. Kadalamai. Octopus. Ungali. Jellyfish. Nungumeen. Mermaid. Kadalkanni. Crab. Nandu. Stingray. Tirikai Meen. Lobster. Ral. Seal. Neernai. Squid. Kanavai. Manatee. Kadatpasu. Elephant seal. Kadal yane. Oyster. Sippi. Conch. Sangu. Sea snail. Kadal nattai. Blue whale. Neela Timingalam. Coral reef. Pavalappaarai. Seahorse. Kadat kudirai. Goldfish. Thanga meen. Prawn. Ral. Sea lion. Kadal singam. Flying fish. Parakkum meen. Sea leech. Kadalattai.